Terima kasih Tuan Seri Saya ingin memulakan perbahasan saya pada peringkat jatuhan kuasa dengan pertamanya merujuk pada butiran 00204 matrikulasi. Tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Kementerian, Menteri dan Timbalan Menteri kerana selepas kita mengambil alih pimpinan dan pentadbiran kerajaan, kita lihat bahawa rungutan daripada pelajar-pelajar terutamanya Pelajar-pelajar yang mencapai kecemerlangan uh, dalam peperiksaan SPM, uh, peluang untuk mereka memasuki uh, matrikulasi ini makin meningkat. Dan uh, kalau tak silap saya, dalam pembentangan pelanjawan, uh, Yang Mak Hamad Perdana Menteri telah uh, menyatakan bahawa 1,500 tempat lagi akan dihaskan bagi semua pelajar-pelajar, tak kira pelajar-pelajar Melayu, pelajar-pelajar India, pelajar-pelajar Cina, semua yang Mencapai kecemerlangan dalam peperiksaan mereka akan diberi peluang untuk memasuki matrikulasi. Saya juga ingin merujuk kepada uh, butiran melibatkan uh, infrastruktur uh, iaitu uh, pembangunan infrastruktur 010300. Pembangunan infrastruktur. Saya ingin memohon uh, Tan Sri Pengurusi supaya semua sekolah, sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil Dinaikkan infrastrukturnya. Umpamanya saya beri contoh uh, smartboard di dalam semua kelas-kelas. Uh, uh, kerap kali kita diminta oleh sekolah-sekolah uh, di kawasan kita sebagai ahli parlimen untuk memberi sumbangan supaya kita dapat membantu pelajar-pelajar uh, dan guru-guru untuk menaikkan lagi taraf pembelajaran mereka. Jadi saya uh, saya percaya semua ahli-ahli parlimen memberi peruntukan yang digunakan, peruntukan yang diberikan oleh kerajaan. Tetapi permintaan saya adalah supaya kerajaan memberi perhatian untuk menaikkan lagi infrastruktur uh, di di semua sekolah-sekolah terutamanya melibatkan peralatan-peralatan uh, yang digunakan untuk menaikkan lagi taraf uh, pen, meningkatkan lagi taraf pembelajaran sekolah kebangsaan, sekolah Tamil dan juga sekolah-sekolah Cina. Uh, pada peringkat ini uh, saya juga ingin tanya apakah status pembinaan uh, sekolah jenis kebangsaan uh, Tamil Sungai Bakap? Syabas dan taniah Saya ingin ucapkan kepada Menteri, Kementerian dan Timbalan Menteri Di atas pengumuman yang dibuat oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Berkenaan dengan pembinaan sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Ladang Jeram Yang telah terbengkalai Selama lebih kurang 20 tahun Tansi Pengurusi saya ingin Menarik perhatian Tansi Pengurusi Kepada satu lagi perkara yang Agak menarik Bahan pengajaran dan pembelajaran 040100 dan pembangunan kurikulum 040300. Masa di bangku sekolah dulu, saya belajar sejarah, saya tahu Parameswara. Seorang Hindu yang datang daripada Palembang ke Temasek, Singapura, selepas itu berhijrah ke Melaka. Dan Parameswara ini selepas itu telah memeluk agama Islam dan dikenali sebagai Megat Iskandar Shah. Kita juga belajar Uh, tentang perkara-perkara uh, lain berkenaan dengan uh, bagaimana para mesra mentadbir Melaka Sekarang kita ada seorang profesor, Profesor Soleha, yang mengatakan bahawa para mesra Profesor Soleha Yakob kata para mesra ini mungkin bukan uh, uh, beragama Hindu uh, ataupun kejadian yang berlaku di uh, di, di tempat yang bersejarah uh, di mana pelanduk itu telah ditendang. Uh, oleh seekor uh, uh, anjing dan sebagainya uh, tidak uh, tidak benar jadi saya minta supaya perkara-perkara ini diperincikan kita juga belajar tentang hulu balang Melayu hang tua hang jebat hang liku hang liker hang kasturi di sekolah dulu perkara-perkara ini perlu ditekankan hulu balang hulu balang Melayu uh, sejarah mereka di di sekolah Sikit Pembetulan rasanya bukan uh, anjing tendang pelanduk randuk tendang anjing. Okey. Terima kasih di atas pembetulan. Tapi kita kita saya percaya belajar sejarah ini ini adalah perkara yang uh, uh, begitu penting. Yang mana kita perlu tekankan. Dan kita tahu kapten Yap Aloy, Yap Aloy, uh, yang merupakan kapten yang telah uh, salah seorang kapten a uh, Kapitan Yap Ah Loy di, di di Melaka Dan juga siapakah pengasas Pulau Pinang Francis Light, umpamanya Sejarah ni penting, Tan Sri Pengurusi Saya ingin mengatakan bahawa Masa kita di bangku sekolah dulu Perkara-perkara yang kita belajar ini masih lagi kita ingat Tapi kalau ada boleh, saya boleh celah Sejarah Pulau Pinang tadi Silakan Ya Tadi betul, sejarah yang perlu disemak kembali dengan tepat kalau sejarah Pulau Pinang itu disebut ketika Perancis Light menduduki Pulau Pinang itu adalah secara tidak sah, secara terbatal apabila perjanjian itu tidak melibatkan kerajaan Inggeris di England dan perlu disemak kembali ketika mana Kedah mengatakan Pulau Pinang adalah hak milik Kesultanan Kedah Sultan Abdullah Mukarram Shah yang sah dan ia perlu kembali dibuka lembaran ini supaya dikaji dengan sepenuhnya begitu tepat betul kedudukan Kedah dan Pulau Pinang ini. Boleh saya uh, bertanya? Sila Bukit keluhur. Saya minta bakat dengan isu uh, Kedah dan uh, uh, kononnya Kedah memiliki uh, Pinang dan sebagainya. Setujukah Jelutong bahawa semua itu telah pun di -over, supersede dengan uh, uh, Federal Constitution ya, kita, perlembagaan, kita. perlembagaan kita. persekutuan kita memang dengan jelasnya memperuntukkan negeri-negeri uh, di Malaysia termasuk Pulau Pinang dan bukankah Pulau Pinang ini telah pun diiktirafkan sebagai a sovereign state on its own apakah pandangan uh, Jelutong? Terima kasih Yang Berhormat Bukit Gelugor uh, saya ingin mengatakan bahawa uh, kita perlu uh, tansi, tansi pengurusi memandangkan kesuntukan masa isu ini adalah isu penting Tansri. kalau kita lihat kepada Tansri, perlembagaan perlembagaan Jem, persekutuan Perlembagaan Persekutuan adalah amat jelas. Perlembagaan Persekutuan, saya minta yang berhormat Sik yang tanya soalan tadi, saya akan bahas, saya akan bagi penjelasan duduk dulu. Sik duduk, Mendang pun duduk. Terima kasih Mendang. Saya gini, bagilah Tan Sri Speaker so, saya duduk, saya duduklah. Tan, Sri Pengerusi saya sekarang ah, floor dia, floor dia. Ya, ya, floor ah, saya. Ah, okay. Ya, Sri Pengerusi. bila floor dia, dia punya. Tan Sri Pengerusi, kalau kita merujuk, saya minta yang berhormat Sik, saya bagi tazkirah sikit. Belajar undang-undang perlembagaan. Kalau kita lihat ...kita lihat peruntukan 4.2 Perlembagaan Persekutuan. Ia 4.1 dan 4.2 dengan jelas menyatakan bahawa... ...Pulau Pinang merupakan salah satu negeri dalam Persekutuan Malaysia. Itu adalah jelas. Jadi untuk menjawab persoalan Bukit Gelugor tadi... ...saya dan Bukit Gelugor sahaluan... ...Pulau Pinang adalah sebuah negeri yang berdaulat... ...mempunyai perlembagaan yang berdaulat... ...adalah salah satu negeri dalam Persekutuan Malaysia dan kita tidak boleh dituntut oleh siapa-siapa termasuklah Kedah. Sekian terima kasih Tuan Sri Pengerusi. Bagi siapa, siapa yang, yang tuntut tu? Oh. Lembaga Persekutuan. Apa dia? Yo. Ah dah jerai dulu. Jerai dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Sri Pengerusi 010600 Tajaan Pendidikan Ringkasnya tanya KPM yang Menajar Pelajar ke luar negara Soalan saya ialah Berapa ramaikah tajaan KPM dan adakah ada penambahan Dari tahun ke tahun Kepada pelajar Di seluruh negara Sebab dia punya bajet RM109 19.500.517 dan 400. 030.300 pendidikan menengah. Tuan Pengurusi, ujian akhir sesi akademik bagi sekolah UASA berbentuk pertaksiran sumatif. Kemudian baru pelajar-pelajar mengambil peperiksaan SPM. UPSR ni 2021 pentaksiran PT3 juga pada tahun yang sama. Beza UPSR dan PT3 diurus oleh lembaga peperiksaan. UASA ujian akhir sesi akademik diurus sendiri oleh pihak sekolah. Oleh itu UPSR dan PT3 komitmen guru sangat tinggi. Keputusan murid pula tidak dimanipulasi. Jadi pemikiran peringkat kelas berbeza dengan uh, pemikiran uh, peringkat kelas, yakni USA berbeza dengan UPSR peringkat kebangsaan. Kemudian uh, sikap ibu bapa berbeza di antara UPSR dengan UASA Saya be bezakan antara UPSR PT3 dengan UASA disebabkan disebut oleh pihak yang daripada KPM bukan tak ada peksa ada peksa iaitu UASA tetapi UASA ni ujian akhir sesi akademik ini berasaskan kepada sekolah tetapi PT3 dan UPSR berasas kepada lembaga peperiksaan jadi oleh itu sikap PPD, GPN dan KPM UASA tidak membebankan berbanding UPSR, pastikan kepimpinan dan usaha pentadbir sekolah mesti dipertanggungjawabkan jadi pandangan majoriti rakyat uh, kini berubah iaitu nak mengembalikan semula UPSA dan PT3. Dan tidak timbullah isu yang seperti yang disebut kalau wujud UPSA dan PT3 akan melahirkan pelajar ataupun murid uh, burung kakak tua. Mengembalikan semula peperiksaan UPSA dan PT3 kepada murid bukan melahirkan bak kata orang menjadi burung kakak tua tetapi Sebaliknya akan menjadikan pelajar murid lebih bermotivasi dan bersedia untuk meneruskan peperiksaan seterusnya. SPM J Jerai. Minta. Al. Ya. Terima kasih dalam sistem pendidikan ini yang berhormat Puan. Uh, terima kasih. Dalam sistem pendidikan ini dia ada satu pengajian sejarah yang patut kita teruskan dan kita nukilkan sejarah-sejarah yang sebenar. Sebab itulah perjanjian sejarah ini yang berlaku antara kerajaan dengan kes batu putih ini sebelum mereka lagi. Maknanya dalam dalam Perlembagaan Malaysia perkara 167 tidak mengikat perjanjian sebelum ini ataupun supersit bila Perlembagaan Persekutuan digubal dan diluluskan. Tidak tidak mengikat. Jadi maksudnya apabila kes Pulau Pinang dengan Kedah ini dibawa untuk kita uh, selesaikan di mahkamah itu ialah macam saya setuju dengan pandangan Ketua Menteri Pulau Pinang. Okey kita sebab ini isu pajakkan ya. Supaya disambung semula dan dirunding dan biarlah mahkamah selesaikan see you in court kalau ikut ketua menteri Melaka rojak balik pada perlembagaan tidak okay. satu pun dalam perlembagaan mengikat bahawa terbatal semua perjanjian sebelum mereka ha, nah, ini perlu kita apa ni ambil beri perhatian okey terima kasih uh, mananya respon daripada uh, gul, uh, timbalan uh, menteri insyaallah sekali lagi kemudian uh, <coughs> Sila gulung. Saya yakin dengan adanya UPSA dan PT3 mengembalikan semula peperiksaan pelajar-pelajar lebih berdisiplin dan sikap sambil lewa tidak akan dapat dikikis dan insya-Allah pelajar tidak lagi tension dengan peperiksaan yang akan diambil pada pada peringkat SPM. Sekian. Terima kasih yang berhormat Jerai. Saya jemput yang berhormat Syah Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Puan Pengerusi, saya ingin terus menyentuh belanja pembangunan. Butiran 00102 rendah akademik dengan belanjawan berjumlah 1.026 bilion ringgit dan butiran 00201 menengah akademik dengan belanjawan berjumlah 840 juta ringgit. Pada pertengahan tahun ini saya telah berpeluang membuat lawatan ke tapak pembinaan Sekolah Kebangsaan Setia Alam 2. Alhamdulillah, kerja-kerja tanah telah dimulakan pada awal tahun dengan sasaran tarikh siap pada Disember 2027. Dalam belanjawan 2026 dimaklumkan akan ada 38 sekolah baru yang akan dibina. Salah satunya ialah SMK Setia Alam 2 yang terletak juga di bawah Parlimen Shah Alam. Cuma saya ingin mendapat sedikit penjelasan daripada pihak kementerian akan garis masa projek pembinaan sekolah ini yang akan dilaksanakan. Alakulihal, Puan Pengurusi, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada kerajaan madani khususnya menteri, timbalan menteri dan seluruh warga kementerian pendidikan di atas belanja pembangunan ini. Puan Pengerusi, seterusnya saya ingin menyentuh butiran 04600 sistem pengkomputeran sekolah dan institusi pendidikan dengan belanjawan sebanyak 416 juta. Saya ingin mendapat penjelasan daripada pihak kementerian berapakah jumlah yang dibelanjakan bagi setiap sekolah untuk pembangunan ini dan sekolah di bawah Parlimen Syar Alam yang akan mendapat dana ya khusus melalui sistem pengkomputeran sekolah dan institusi pendidikan. Saya mendapati ada sekolah yang aktif mencari dana sendiri untuk menaik taraf kelengkapan pen pendigitalan bagi tujuan pengajaran dan pembelajaran. Saya ingin menyarankan agar usaha mereka ini tidak dipandang sepi, malah harus diberikan sokongan. Dan ingin bertanya adakah kementerian bercadang untuk memberikan dana padanan bagi menggalakkan ataupun mempercepatkan perolehan sistem pengkomputeran sekolah daripada mereka menunggu geliran untuk mendapatkan bantuan. Puan Pengurusi, seterusnya butiran 01700 program pembangunan kurikulum berjumlah 80.09 juta ringgit. Ianya berkurangan separuh daripada bajet 2025 yang berjumlah 156 juta ringgit. Bila kita bercakap tentang pendidikan, kita akan berbicara tentang peradaban bangsa. Pendidikan tidak hanya tentang apa yang masuk ke dalam fikiran tetapi apa yang terbentuk dalam jiwa untuk membangunkan sebuah negara. Sebab itu saya ingin bertanya tentang cadangan pelaksanaan pendidikan karakter yang disebut-sebutkan oleh yang berhormat menteri baru-baru ini. Bila dan bagaimana ia akan dilaksanakan? Adakah ia akan menyebabkan pertambahan guru dan belanja mengurus? Saya berpandangan pendidikan karakter mestilah dilaksanakan merentas kurikulum dan juga merentas co Pendidikan karakter perlu menjadi teras sistem pendidikan bukan sekadar program tambahan. Sehubungan dengan itu juga saya ingin menyentuh tentang perkara yang lebih asas iaitu peranan guru dalam pendidikan. Sebab itu pada tahun 1986, Kementerian Pelajaran Malaysia ditukar kepada Kementerian Pendidikan Malaysia. Menterinya pada ketika itu bernama Anwar Ibrahim. Sekarang dia dah jadi menteri pun, Perdana Menteri pun. Perubahan itu bukannya kosmetik, tetapi bertujuan menekankan bahawa tugas guru bukannya sekadar mengajar, tetapi mendidik insan secara menyeluruh, merangkumi saksiah, akhlak, nilai dan juga pembangunan negeri. Namun pada hari ini, Puan Pengurusi, realitinya agak menyedihkan guru terbelenggu dengan garis panduan dan kawalan yang mungkin agak berlebihan sampai nak jeling murid pun tak boleh. Ya, eh, apa hal nak jeling murid pun sampai tak boleh. Ya, terpaksa melibat ibu bapa masuk campur dan seumpamanya. Sebab itulah pendidikan yang hidup memerlukan jiwa antara guru dan murid. Kalau guru hanya berani mengajar tapi tidak berani mendidik, maka roh pendidikan itu akan hilang. Shalam. daripada apa yang kita salam. Ya. Boleh saya jelas sedikit saja. Ya. dengan isu yang saya mungkin boleh ini dijadikan sebahagian daripada ucapan salam berkenaan dengan guru-guru di Pulau Pinang di SMJKC Chung Hua Confusion di mana guru-guru tersebut telah pun sekarang dituduh di mahkamah atas caning ataupun merotankan Uh, salah seorang murid di sekolah tersebut. Apakah pandangan uh, Sya'alam? Uh, Adakah ini uh, satu perkara yang perlu uh, ditangani oleh, apa, uh, oleh Kementerian Pendidikan? Adakah Kementerian Pendidikan patutnya ada satu uh, pendirian berkenaan uh, isu ini? Oleh kerana ini merupakan isu disiplin, disiplin murid-murid dan satu uh, petua, sama ada petua patutnya di, diberi oleh Kementerian Pendidikan? Apakah pandangan? Yang berhormat Ya, uh, saya pengerusi saya sangat bersetuju dengan uh, Bukit Gelogo bahawa uh, peranan guru ini dia bukan sahaja mengajar tetapi dia mendidik. Kalau perlu dengan ada sedikit unsur yang kekerasan tapi kalau tujuannya memang tujuan untuk mendidik, maka kementerian harus ya memberikan penilaian yang sewajarnya tetapi bukanlah kekerasan itu sehingga ...menimbulkan kecederaan. Ya? Sehingga Yang menimbulkan... Masa sudah tamat. tamat. Sila oh, gulung. Okay. Saya gulung. Akhirnya saya ingin menegaskan bahawa... ...saya tidak bersetujulah dengan pandangan bahawa... ...peperiksaan akan melahirkan generasi burung kakak tua. Ya? Peperiksaan bukannya musuh kepada pembelajaran. Ianya alat untuk menilai kefahaman... ...dan mengukur keberkesanan. Bukan sekadar hafalan masalahnya bukan pada peperiksaan tapi pada pendekatan kita untuk ya mewujudkan sistem uh, peperiksaan yang menyeluruh untuk uh, memastikan bahawa penilaian lain itu adalah harus berbentuk secara holistik. Terima kasih Puan Ibu Tua. Syah Alam mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Syahlam saya jemput pembahas terakhir Yang Berhormat Sik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih yang berhormat Puan Pengurusi. Saya terus merujuk kepada butiran 01800 sumber dan teknologi pendidikan yang mencatat peningkatan peruntukan daripada RM14.7 juta pada tahun 2025 kepada RM56.6 juta pada tahun 2026. Dengan peningkatan besar ini, persoalan utama yang wajar dibangkitkan ialah apakah pelan terperinci kementerian bagi mengintegrasikan kecerdasan buatan AI dalam sistem pendidikan bagi benar-benar dimanfaatkan untuk meningkatkan keberkesanan pembelajaran murid dan mengurangkan beban tugas guru? AI mempunyai potensi besar untuk meningkatkan kecekapan dan kualiti pengajaran jika digunakan secara beretika dan berstrategi. Dalam pengajaran, AI boleh membantu guru menjana modul bahan pembelajaran dan set soalan latihan mengikut keupayaan murid sekaligus mempercepatkan persediaan guru serta meningkatkan pencapaian pelajar. Saya ingin bertanya adakah kementerian telah pun yang telah meluluskan satu kerangka integrasi AI yang merangkumi dasar pelan operasi, objektif skop fasa pelaksanaan serta penunjuk prestasi utama itu KPI bagi pengajaran berasaskan AI jika ya bilakah dokumen tersebut akan disiapkan dan dilaksanakan begitu juga saya ingin bertanya bagaimanakah KPM merancang untuk melaksanakan AI kompetensi framework for teachers dengan izin selaras dengan panduan UNESCO termasuk dalam latihan pra perkhidmatan dan dalam perkhidmatan berapa jumlah guru yang disasarkan untuk dilatih dalam fasa pertama dan apakah modul latihan utama yang akan digunakan selain itu apakah projek perintis AI yang sedang atau akan dijalankan termasuk lokasi bilangan sekolah yang terlibat tempoh pelaksanaan serta ukuran keberkesanannya seterusnya kepada saya perbutiran 010300 iaitu pembangunan infrastruktur yang memperlihatkan pengurangan peruntukan daripada RM24.6 juta kepada pada tahun 2025 kepada RM23.3 juta pada tahun 2026. Pengurangan jumlah ini menimbulkan persoalan sejauh mana peruntukan tersebut benar-benar dapat merapatkan jurang antara sekolah di bandar dan di luar bandar khususnya di daerah Sabah, di daerah Baling dan lagi dan di Sabah Sarawak yang masih lagi banyak sekolah-sekolah daif yang perlu pemerhatian khusus daripada pihak kementerian termasuklah kekurangan kemudahan asas seperti makmal sains, tandas yang bersih, makmal komputer dan capaian internet yang stabil. Sehingga Januari 2023 Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengenal pasti kira-kira 830 buah sekolah di seluruh negara yang mempunyai blok bangunan daif pada skala 6 dan 7 yang memerlukan pembangunan semula di Sabah dan Sarawak saja setakat 2024 terdapat 1069 buah sekolah daif dikenalpasti dan 693 daripadanya telah dibayar pulih. Namun begitu banyak sekolah di luar bandar dan pedalaman masih berdepan dengan bangunan usang, bumbung bocor, bekalan elektrik tidak stabil serta capaian internet yang terhad menjadikan usaha mewujudkan persekitaran pembelajaran kondisif amat mencabar. Sebaliknya sekolah-sekolah elit di kawasan bandar seperti sekolah berasrama penuh SBP terus menikmati kemudahan fasilitis yang lebih moden dan lengkap. Akibatnya ini akan menyebabkan berlaku jurang dari segi pencapaian murid, dari segi meritnya, dari segi apa yang diperoleh pelajar-pelajar di bandar dan di luar bandar. Seterusnya, soalannya apakah langkah konkret yang sedang atau akan diambil oleh kementerian bagi memastikan keadilan pendidikan benar-benar dapat dicapai? Antaranya bagaimana kementerian merancang untuk merapatkan jurang infrastruktur antara sekolah bandar dan luar bandar ini yang mem, mem, melibatkan sekolah-sekolah ya, uh, di pedalaman yang saya sebut tadi ini termasuklah uh, di Semenanjung dan di Sabah dan Sarawak yang terakhir uh, saya merujuk kepada butiran 01 01700 program pembangunan kurikulum iaitu yang menunjukkan penurunan besar peruntukan daripada rm 196.3 juta 2025 pada RM80.1 juta sahaja pada tahun 2026 saya merujuk berkaitan dengan subjek sejarah yang banyak dibincangkan kita di Dewan hari ini. Yang mana subjek ini sangat penting bagi membentuk jati diri dan identiti kebangsaan. Kita berbicara soal sejarah Kedah dan Pulau Pinang yang dibangkitkan tadi oleh kawan-kawan uh, daripada Jelutong dan sebagainya. Ya, Namun apa yang pentingnya ialah setiap kajian sejarah itu uh, perlu dengan begitu teliti kita meletakkan asas-asas kepada punca sejarah itu dan kalau kita lihat soal perdebatan Kedah Pulau Pinang ini berkaitan peristiwa 1786 dan kedudukan Pulau Pinang ada dalam satu laporan kajian akademik seperti the, the 1786 Acquisition of Pulau Pinang Unveiling the Light Letter dan Arboni Kedah 1771 17, until 1821 18, menunjukkan wacana ini masih terbuka untuk penilaian semula yang boleh memberi kesan kepada naratif kebangsaan. Maknanya sejarah ini sentiasa boleh dibuka dan tidak boleh dinoktahkan hanya dalam satu ruang rujukan. Jika kurikulum ini tidak menekan kegiatan tempat saya gunakan, dan seimbang, ya, saya gunakan standing order. Ya, standing, standing order. Standing order, standing order. pengurusi uh, saya rujuk kepada 36 Mohon ahli-ahli parlimen dari Pulau Pinang turut menyokong juga 36 a uh, 369C. Uh, perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan. Di sini ya uh, kita berbincang tentang kedaulatan Pulau Pinang sebagai sebuah negeri dalam persekutuan uh, Malaysia. Dan perlembagaan persekutuan telah pun menjamin Kenapa perlu Yang Berhormat uh, Sik membangkitkan perkara ini kita bahaskan tentang isu a uh, jawatan kuasa? Ya Yang Berhormat Sik. Apa kena mengena dengan tuntutan kepada atas Pulau Pinang? Pembahasan jawatan kuasa belanjawan. Terima kasih Baik. Tuan Pengurusi. Ya Berhormat. Yang Berhormat Pengurusi, ya. Saya sedikit pun tidak nak membangkitkan a uh, kebencian Pinang negeri yang berdaulat tak ada kena sejarah. mengena dengan Kedah saya yang menyebut Muhammad, Pulau Pinang negeri, negeri yang sejarah. berdaulat ada perlembagaan persetuaadkan sejarah Kedah dan Melaka Ali Rahman Sekarang kita dalam jawatan kuasa belanjawan bukan sejarah